Welcome back to channel Aman Azhan again. Okay, so hari ni kita nak buat orang kata apa, prank. Nak kenakan budak-budak perempuan lah apa semua. So, sebelum kita start, kita akan panggil kita punya kawan-kawan. Kita ada Amir dan kita ada Rahim. So, this time kita nak double prank. So, macam dengan Amir ni memang nak kenakan si budak-budak perempuan ni. Yep. Kita nak tukar air swab pakai eye hand sanitizer. Betul. So, kita akan tunjuk bagi diorang rasa sebab salah lah benda ni. Bagi Rahim minum, So, bila Rahim minum, yes, kita tengok Rahim tu dia sakit macam mana, kita tengok reaction diorang. So, korang tak sabar nanti video tu? Let's get started. Rahim, kau pergi tau. Kau bawa tidur tu. Ha? Tutup mic. Nanti kau bawa tidur, Okay. Ni kau ambil cawan, kau sorok. Masya! Masya! Masya yang Masya. Masya! Mana TA? TA dengan adik ai? Buat review. Hari ni kita buat prank tau. Prank apa? Bukan. Kita kenakan Rahim. So, I dah beli macam makan tau. Yang dah beli macam makan. Kita buat macam ni. You know patak cawan ni? Dengan. So, hand sanitizer tau. You panggil Teh dengan Aira dulu, panggil dia. I nak explain dia tak tahu weh. Sekejap, saya panggil. Kita ni... Aira! Aira! Sini, sini, sini! Okay, dengar ni ya. Hari ni nak prank Rahim tau. So, ni kena makan tau. Okay, ni makanan-makanan semua. Okay, so saya pakai hand sanitizer. Hand sanitizer untuk benda ni. So, bila saya taruh hand sanitizer, korang kena pujuk Rahim juga bagi minum. Okey. Korang kena pujuk kan dia bagi. Korang kena bagi dia pujuk. Tak baik. Tak dia tak minum, dia akan rasa dulu. Biasa orang rasa kalau rasa pelik sini buang. Itu je prank. Dia kalau panjang dia mulut dia akan buang balik. Prank simple je. Kita taruh dulu. Takut. Sini takut. Tak adillah. Pernah dulu tu minum. Ini. Atas saya tekan mirror lagi. Kita tengok. Apa? Best bacteria. Ini mana? Apa dia? Ini. Ya Allah. Bang, kuat bodoh. Dia tengok, nampak bodoh dah. Okay. Buat bodoh bang. Okay. Pergi bulan mat bang. Okay. Plan simple. Tak apa, Teh bawa lah. Teh bawa, bagi dia air. Boleh? Ha, tapi, tolong main sekejap. Kau dah tak nak lapu tak? Lap dulu. Lap dulu, okay. Nanti Teh bagi, make sure Rahim tu minum air tu. Tapi jangan bagi nampak ketara sangat. Biar Rahim tu, pandai you lah. You bagi makan sekali. You cakap dengan Rahim. Ni Teh apa Rahim. Teh Ana buat air dah. Tadi bukan tahu pun dia selalu suruh orang tu ambil air. Dia memang macam tu. Okay, so sekarang ni you prepare makan macam biasa. Prepare makan biasa, letak. Lepas tu I panggil Rahim. I panggil Rahim. Korang buat prepare bagi air Rahim tu minum, okay? Korang layan tau bagi dia minum. Tau. Dia minum ni. Sorok. Takut kalau dia minum nanti. Tak, dia buang punya air. So, makan dulu. Lepas tu kita buat setup challenge semua. Makan dulu eh. Makan dulu. Kita makan dulu. Empat tu bangun. Dia pun dah ayam. Tak apa. Kenapa orang nak? Kenapa nak makan ni? Oh tak mah. Oh mau king crab. Lebih-lebih. King crab. Makan lah. Suruh minum air ni. Mana air lah, umur air punya. Cepat suruh minum. Tu air. Ya, ada air kotak lagi tak? Ayuh, ayuh. Kau main ni lah, Rahim Amin. Apa? Apa nak yang mana? Ha? Tengok siapa ni? Tengok. Tolong ambil air sekejap. Botol dulu. Ha? Bijak air. Air apa? Mana cawan kau? Ini? No? Nanti ada minum. Tak minum lagi. Tak nak. Aku tak nak masak. Tak. Budu tak payah tak tahu. Kau buat prank. Budu tak payah minum. Asal kau ditelan lagi? Kau tak rasa apa-apa ke? Bodoh dia buat prank, Haim! Tak, aku prank je tu.
Apa ni? Aku lapar ni. Makan lah. Tak ada buat lawak. Kotak-kotak je. Rahim, kau okey tak? Kau minum sanitizer tu. Bodoh ke? Tengah suruh. Sila, tengah suruh. Tengah suruh. Aku buka aku, buka aku. Tengah suruh. Kita jauh, tapi... Tak, Aira cakap kat you. Bagi dia minum, bagi dia minum, buang terus. Yang pergi letak terus kenapa? Sanitizer, Im. Kau tak rasa apa-apa. Kau tak rasa ke? Tak boleh lah, kena Aira cakap, Aira cakap, Aira cakap tadi, rasa macam kalau dia minum sikit, mesti dia buang punya. Tahu, tak tahu. Ini rasa you cakap. Eh, tak payah. Kau pergi muntah. Tak payah, tak payah. Buang, bodoh. Muntah. Kau okey tak, weh? Kau okey tak? Okey, okey. Rasa okey? Aku risau. Tak rasa apa, sanitizer, rasa apa? Rasa biasa je lah. Tiada. Aku kata jangan. Main-main bagi macam ni. Patai bagi sikit je. Muntah balik, dia buat. Kau boleh minta tak? Tadi kau tak bawa apa? Dia kotor. Dah, bagi bawa sikit. Aku dah tahu. Tadi, I cakap kalau dia minum tu sikit je, kenapa dia nak bagi pula? Dah cakap pun. I cakap je, marah boleh tak? Ada cakap dah. Dia tak sempat nak pergi depan, dia dah minum. Tak tahu, Tia. I dah cakap, you bagi dia minum, biar dia buang. Bukannya bagi dia minum terus. Rahim. Ada cakap dah. Rahim, pergi kompor, Rahim. I tak tahu, Siri. I tak tahu. Tak tahu, aku rasa sejuk. Aku. Bodoh. Apa? Bukan aku. Mama tak cakap dah. Kita nak bersebar. Tak suruh aku. Duduk. Kau okey tak? Ambil air aku. Minum. Duduk air. Okey dah. Okey, bapak. Kau minum. Duduk. Kau boleh muntah tak? Muntah balik. Tia, ada cakap. Tia. Pelik lah, bagi cantik. Jangan. Bagi dia main, bagi yang manis, bagi yang manis. Bagi yang manis. Tak kau okey tak? Buat prank macam ni. Aku sakit perut gila. Perut aku sejuk ni. Kenapa buat prank macam ni? Sanitize tak boleh buat minum. Aduh. Minumlah. Tak, perut dia sejuk. Tak tahu, serius. Apa sejuk sejuk macam ni? Itulah kau pelik-pelik. Ya, kita orang cakap tadi bagi dia minum tapi bagi dia buang balik. Bukan bagi dia minum dah. Terus. Ada cakap dah. Kita buat prank macam tu je. Sekejap, nak off kamera. Off kamera. Tak lawak. Kau rasa apa, Rahim? Dah tak lawak dah ni. Itulah cakap hati-hati, Tia. Dia bagi je minum, lepas tu bagi dia buang balik, suruh dia buang. Bukan terus bagi dia minum terus. Saya dah cakap bagi dia minum rasa. Bagi rasa. Kau rasa apa, Rahim? Ya Allah, Rahim. Rahim, kau rasa apa, Rahim? Rahim, kau rasa apa? Tersalah you. Kenapa, Bubu? Kalau tahu prank, tak payah dong. Kenapa buat prank macam ni? Ada cakap dah, tak tahu, Tia. Sekarang ni, kau okey tak? Kau rasa nak pergi hospital tak rasa ni? Aku risau perut kau tau. You tak fikir tu, Tia. I suruh you bagi dia, suruh dia buang terus. Prank macam tu je pun. Siapa yang plan benda ni? You kan? Aku yang plan prank bangang macam ni. Aku suruh dia minum tapi aku suruh dia buang. Tapi dia bagi kau minum. Aku tak tahu tu. Still lagi nak salahkan dia. Tahu. Kawan aku jadi apa-apa. Rahim. Kau tengok meh? Kau cakap dengan Tia. Aku tak tahu meh. Kau cakap dengan Tia. Siapa nak gerak ke klinik? Jom. Sini. Cepatlah. Tia. Aku tak tahu. Sakitlah. Kau rasa macam mana? Tak, kau rasa mana? Kau buka mulut. Pegang aku. Kau buka mulut. Kau rasa apa tadi? Aku tak tahu. Sekarang ni masalah Tia. Aku tak tahu. Jomlah cepatlah, Mi. Tak, kau rasa apa sekarang ni? Tak boleh macam ni, Mi. Rahim, Saya tak tahu. Jom, biar aku nak. Jomlah, Mi. Angkatlah dia. Dia boleh jangan nak angkat apa? Dia boleh. Cut, weh! Dia keras ni. Yeah. Tekan perut. Tak, suruh dia buang ni. Suruh dia buang tu. Ada cakap dah, Tia. Jangan buat lawak macam ni. Memang dia ai, tapi Tia tak bagi dia minum you. Angkatlah. Mama. Bagi dia. Buka mulut dulu. Buka mulut. Dah kata dah. Kau santing. Tak kata Tia. Tahu. Buka mulut.
Lain kali suruhlah dia buang, janganlah bagi dia minum. Tak, kenapa nak marah tengok orang lebih-lebih ni? Kau, sampai kau je. Bangun, Im. Ya Allah. Saya, saya. Bangun. Pergi ambil air. Pergi ambil air. Tepi, aku nak luruskan kaki. Pergi air. Dia kena bagi air insom. Dia kena bagi insom sekarang ni. Ya, aku dah cakap tadi kalau kita bawa dia cepat-cepat. Tak ada macam ni, tahu tak? Eh, Macha, you buat apa, Macha? Nak call, nak buang lah. Nak call lah. You nak buat apa? Call. Habis tu nak bagi dia kemah kat sini. Nak call siapa? Call bila lah. May call. Janganlah buat call. Bodoh. You settle kan balik. You settle kan balik. Biar I call. Tak, kenapa nak marah? Tak apa, tak. Biar I settle. Ya, I tahu, I dah suruh korang tapi Teah, you tak bagi dia halang dia. Tu salah you, saya. Itu memang salah you, Teah. Sekarang you nak buat apa? Kill. Kotak aku kat benda. Lain kali suruh buang air dulu. Bukan suruh bagi minum terus. I so simple je, Teah. Dia cakap tadi suruh dia bagi minum buang terus. Ni kau tengok dia minum dekat tak tahu. Tu kan. Bodohlah. Rahim ni kalau hilang dia tak ada dah. Eh, sabutlah macam ni. I suruh dia minum dulu. Buang. Bukan dia bagi dia telan. Tapi dia nak apa lagi kan? Buka duk. Mi. Dia berat mi. Tak sini je, tak kapit. Tak kau rasa apa ni? Tak, perut kau rasa apa tak? I rasa perut ada something ni. Kau rasa perut sakit lagi ke Rahim? Tak apa. Tak, bagi dia keluar perut dia. Cakap kamu aku nak ikan cakap. Sakit perut ni. Saya gurau je. Itu bukan air sanitizer, kita orang tukar je. Aduh. Nak nangis. Teh Aja nangis. Aku nangis dulu. Teh Aja nangis. Aduh. Sorry. Tak, air tukar je. Itu prank kita orang boleh. Takkan prank kita orang tak boleh. Cantik pun kena prank juga. Eh, tapi aku sakit perut tu. Okay, kita dah ambil video seperti biasa. So, prank kali ni jadi double prank. Oh, kena so, prank. Faham. So, memang kita dah pakat dengan Rahim. Memang nak kenakan korang. Yeah. Korang okey ke? Teah okey ke? So, kat sini diorang memang caring lah. Kita nampak diorang memang caring. Baru nak minum juga. Aku yang CPR kau tak caring ke? So, kalau korang rasa video ni best, korang just komen best je biasa. Jangan lupa untuk like, subscribe, share. Kita jumpa untuk next video. Bye-bye semua. Bye-bye.